baru jumpa. Siapa nak buka? Pulang saja. Pegang. Pegang dulu. Just hangin deh. Wih, keluar lagi undang, keluar pada undang dulu. Pegang dulu. Heavy. They're gonna drag you out of the unjam. Don't pull. Just hang in there. The boat is pulling it for you. Ini baru kena. Oh. Victoria. Apa lah jadi? Do you need a belt? Ini kan kamu. Do you need a belt? Apa? Joget sikit. Apa nak jadi? Still heavy. Aduh, dapat makan orang tu. Jangan tahan sebab sangat. Okay. Jadi tu kena atas. Berapa low juga. Bila boleh tambah 6 kali nasi. Tak lah. Tidak lagi tak naik. Tidur. Take your time, low. Kamu lah. Tak tahu lah. Tengok orang lah. Mungkin boleh berjaya. Kita sebab kita orang rajin. Cek tempat. Jangan sampai pukul 9. Tengok air tuyu yang kasih datang. Bye-bye tu. Look at the amount of... Ada yang bantu. Air tu datang ni, tengok tu. This one is got to stay away. That is too big. Mari, aku kau je. See the size of that. Ya, nanti. Kau bawa bagian sepada. They have 3 gaffs now, Naweshad. Be careful, do not move backwards. There's a gaff at the back, be careful. Okay, aku di sini akan tidur puting. Di sini akan tidur puting. Aku sama sini. Saya akan di sini, kok tinggi sikit. Okay, di sana. Ini mau balik. Dari nanti. Dari pump. Pump. Cool. Careful. You hang in there. Very big, nice shot. Just hang in there, okay? Very big. Okay. Kenapa dia sudah sengit? Dia dah bang. Sudah bang. Bengkok. Tali. Okay, move away. Ready. Just a little bit more. Macam tadi. Okay. Dah go. Okay. Wait, dia pusing sini. Okay. Dia pusing sini. Apa nanti? Tak boleh. Real? Yo. Okay. Reel a bit line. You okay, Naweshad? Yep. Slow steady, baby. Tak masuk? Eh, hotel tinggi pak. Mesti orang masuk dulu. Mana mata kaki dia yang cap kunci tu? Tak payah cap kunci. Dia kasi paut tu. Oh, dah. Okay, dah. Masuk. Duduk. Kita cuba tubah aja. Alright, a little bit more. Dah sampai. Everything is running out of juice now. Devices, everything. Caught a lot of fish today. Come on, baby. Slow, steady, love. Slow, steady. Itu sawo boleh masuk ah? Yes, sawo. Sawo kalau. Dekat ekor. Okay, boleh. Good. Dia masuk separuh kan? You're right, love? Ekor kami nak pancing ekor dia. Okay. They're trying. You're right? They're sharpening their hooks. Okay, buka wheel. It's a bit more, love. You can do it. That is
it's so big that I could get such a clear picture. Man, it's so deep inside. Stress. Hey! A bit of line, a bit of line, again a bit of line. You need to reel it in a little bit more. You need to pump the reel a bit more. Yes. You're right, love. Huh? Are you okay? Yeah. Okay. Try and get it as close as you can to the clip so they get enough leverage to put it into the hook. Reel a bit more. Enough. Now. Move. Pull. Come on, Dao. Come on. Okay.